Hai kawan-kawan, selamat datang kembali ke channel tempat berkumpulnya semua hamba, abdi kepada makhluk berbulu yang paling comel di dunia. Bayangkan senario ini. Anda baru sahaja terlelap selepas penat bekerja seharian. Tiba-tiba, kedengaran bunyi pasu pecah di ruang tamu, diikuti dengan nyiawan panjang yang mendayu-dayu, seolah-olah ada drama tragis sedang berlaku. Anda bangun, buka lampu, dan nampak si Oyen sedang merenung Anda tanpa rasa bersalah. Ramai antara kita akan berpikir, kenapalah kucing aku ni suka buat hal? Adakah dia buat semua ni saja nak sakitkan hati aku? Atau adakah sistem otak dia dah rosak? Jawapannya mungkin akan membuatkan hati Anda luluh. Tingkah laku yang menjengkelkan ini selalunya bukanlah niat jahat. Sebaliknya, ia adalah jeritan minta tolong. Ya, kucing Anda mungkin sedang merana akibat kesunyian yang teramat sangat. Hari ini, kita akan bongkar 7 cara rahsia kucing Anda memberitahu yang mereka sedang sunyi. Sebelum kita mula, cuba kongsikan di ruangan komen di bawah, apakah nama si pembuli berbulu kesayangan Anda di rumah? Sebelum kita masuk ke senarai tanda-tanda amaran tersebut, mari kita fahami sedikit tentang asal-usul dan cara otak si bulus ini berfungsi. Kita selalu dimomokkan dengan mitos bahwa kucing adalah haiwan yang sangat berdikari, suka menyendiri, dan hanya perlukan kita bila tiba waktu makan. Mitos ini mungkin berpunca daripada nenek moyang mereka, yaitu kucing liar yang sememangnya pemburu solo di padang pasir. Berbeza dengan anjing yang hidup berkawan dan dalam kumpulan, pack animals, kucing liar mencari makan sendirian. Namun, apabila kita mula membawa mereka masuk ke dalam rumah dan menjadikan mereka ahli keluarga, evolusi sosial mereka berubah. Kucing domestik moden sebenarnya adalah makhluk yang sangat sosial. Mereka membentuk ikatan emosi yang kuat dengan manusia mereka. Masalahnya, mereka tidak tahu bercakap dalam bahasa kita. Jadi, apabila mereka merasa diabaikan, bosan, atau kurang kasih sayang, emosi tersebut akan diterjemahkan ke dalam bentuk kelakuan yang kadang-kadang pelik, melucukan, dan seringkali memeningkan kepala kita. Mari kita selami apa yang sebenarnya berlaku di dalam minda kecil mereka itu. Tanda pertama adalah konsert percuma di tengah malam. Pernahkah Anda terjaga pada pukul 3 pagi kerana mendengar nyanyian solo daripada kucing Anda? Suara nyiawan yang panjang, mendayu-dayu, dan kadang-kadang kedengaran seperti mereka sedang memanggil nama Anda dalam bahasa asing. Ramai pemilik kucing sering menganggap tingkah laku ini sebagai satu hobi yang menjengkelkan. Kita selalu bergurau kononnya kucing kita sedang melihat hantu di penjuru bilik, atau cuba memanggil piring terbang makhluk asing. Anda mungkin akan menarik selimut menutupi telinga, merumut sendirian, dan berharap si bulus akan segera diam. Tetapi hakikatnya, ini bukanlah sekadar gangguan malam yang biasa. Kucing Anda sebenarnya tidak gila, dan mereka juga tidak sedang berkomunikasi dengan alam gaib. Apabila si manja Anda menjerit di tengah malam, ketika seluruh rumah bergelap dan sunyi sepi, itu adalah salah satu cara paling jelas mereka menjerit meminta tolong. Mereka sedang meluahkan rasa sunyi yang teramat sangat. Bayangkan Anda berada di sebuah rumah yang besar, tiada sesiapa untuk diajak berbual, dan satu-satunya teman Anda sedang tidur nyenyak tanpa mempedulikan Anda. Itulah yang dirasakan oleh mereka. Nyiawan yang berlebihan ini adalah taktik epik mereka untuk menarik perhatian Anda, walaupun ia bermaksud mengganggu waktu tidur Anda. Mari kita selami lebih dalam tentang psikologi di sebalik bunyi nyiawan ini. Tahukah Anda satu fakta yang sangat menarik? Kucing dewasa sebenarnya jarang sangat menggunakan bunyi miau untuk berkomunikasi dengan kucing lain. Komunikasi sesama kucing lebih banyak bergantung kepada bahasa badan, bau, dan bunyi-bunyi lain seperti desisan atau dengkuran. Bunyi miau itu secara evolusinya telah dicipta dan diubah suai khas oleh kucing
untuk berkomunikasi dengan satu spesies sahaja, yaitu manusia. Ya, mereka mencipta bahasa khas semata-mata untuk bercakap dengan kita. Jadi, apabila kucing Anda berjalan mengelilingi rumah sambil berbunyi tanpa henti, terutamanya apabila Anda sedang sibuk dengan laptop, menonton televisyen, atau sedang tidur, mereka sebenarnya sedang berkata, "Hei kawan, tengoklah aku, berbuallah dengan aku bosan gila nih." Jika ngiawan ini berlaku secara tiba-tiba dan lebih kerap daripada biasa, ia adalah bendera merah yang menunjukkan tangki emosi dan sosial kucing Anda sedang kosong. Mereka merindui interaksi yang bermakna dengan Anda. Ini bukan sekadar permintaan untuk makanan, tetapi ia adalah permintaan tulus untuk mendapatkan sedikit kasih sayang dan kehadiran Anda dalam dunia mereka. Jadi, apa yang boleh kita lakukan tentang penyanyi opera tengah malam ini? Pertama sekali, jangan sesekali menjerit memarahi mereka atau membaling bantal dari atas katil. Percayalah, memberikan perhatian negatif seperti memarahi adalah lebih baik bagi mereka daripada tidak mendapat perhatian langsung. Jika Anda marah, dalam kepala kucing mereka berpikir, "Wah, berjaya! Tuan aku akhirnya respon." Cara terbaik untuk menyelesaikan masalah konsert malam ini adalah dengan memenatkan mereka secara fisikal dan mental sebelum Anda tidur. Jadikan rutin untuk bermain secara aktif dengan kucing Anda selama 15 hingga 20 menit pada waktu malam. Gunakan mainan pancingan atau laser pointer. Pastikan Anda beri mereka tangkap mainan fisikal selepas itu supaya mereka tidak kecewa. Berikan mereka snack atau hidangan kecil selepas bermain, kerana ini meniru kitaran semula jadi mereka, buru, tangkap, makan, tidur. Dengan cara ini, si bulus Anda akan tidur dengan perut kenyang, badan yang penat, dan hati yang puas, kerana telah meluangkan masa berkualiti dengan Anda. Anda pun boleh tidur nyenyak tanpa gangguan, dan keesokan harinya, ikatan antara Anda berdua pasti akan menjadi lebih kukuh. Ingat, sikit masa yang Anda luangkan adalah segalanya bagi mereka. Tanda kedua ialah ujian grafiti, atau lebih dikenali sebagai kelakuan memusnah. Pernahkah Anda melihat bulus Anda dengan muka selamba, merenung tepat ke dalam mata Anda, sambil perlahan-lahan menggunakan tapak kakinya untuk menolak gelas kaca kegemaran Anda dari atas meja, sehingga pecah berderai di lantai? Atau mungkin mereka gemar mencakar sofa mahal Anda, sehingga kelihatan seperti baru lepas berperang, walaupun Anda telah membelikan mereka tiang cakar yang cantik dan mahal. Kita selalu ketawa melihat video-video kucing menjatuhkan barang di internet dan melabel mereka sebagai haiwan yang nakal, savage, atau mempunyai agenda tersembunyi untuk menghancurkan hidup kita. Memang nampak kelakar dari luar, tetapi jika kucing Anda tiba-tiba menjadi sangat merosakkan, ia sebenarnya bukan satu bahan jenaka. Tingkah laku menjatuhkan barang ini sangat sinonim dengan rasa bosan yang melampau dan rasa terpinggir. Kucing adalah haiwan yang sangat pintar dan mempunyai naluri ingin tahu yang tinggi. Apabila hari-hari mereka kosong tanpa stimulasi mental atau fisikal, mereka akan mula mencari hiburan mereka sendiri. Dan percayalah, idea hiburan bagi seekor kucing yang bosan selalunya melibatkan sedikit kemusnahan harta benda Anda. Kenapa memusnahkan barang menjadi pilihan mereka apabila sunyi? Mari kita fikirkan dari sudut pandang seekor kucing. Anda sedang duduk menghadap komputer selama berjam-jam. Kucing Anda duduk di sebelah, memandang Anda, tetapi Anda tidak mengendahkannya. Tiba-tiba, dia menolak pen Anda jatuh ke lantai. Apa reaksi Anda? Anda pasti akan berhenti menaip, memandang ke arah kucing tersebut, dan mungkin bercakap dengannya, "Hei, kenapa buat macam tu?" Bingo! Kucing Anda baru sahaja menemui formula kejayaan. Dalam logik pikiran kucing, setiap kali aku jatuhkan sesuatu atau cakar perabot ini, manusia aku akan berhenti buat kerja dia dan fokus pada aku. Walaupun Anda sedang marah atau membebel, bagi kucing yang kesunyian dan dahagakan perhatian,
Itu adalah satu kejayaan besar. Perhatian negatif masih dikira sebagai perhatian. Mereka lebih sanggup dimarahi daripada diabaikan dan dibiarkan berasa seolah-olah mereka tidak wujud. Ini adalah tanda putus asa yang menunjukkan betapa sunyinya dunia mereka. Apabila Anda terlalu sibuk dengan urusan kehidupan manusia Anda, sehingga terlupa untuk meluangkan masa berkualiti bersama kawan baik berbulu Anda ini. Selain menjatuhkan barang, mencakar perabot secara agresif juga membawa maksud yang mendalam. Ya, mencakar adalah kelakuan semula jadi kucing untuk menajamkan kuku dan meregangkan otot mereka. Tetapi, mencakar juga merupakan satu cara kucing meninggalkan tanda visual dan bau melalui kelenjar di tapak kaki mereka. Apabila seekor kucing merasa tidak selamat atau diabaikan, mereka akan mencakar di kawasan yang strategik, terutamanya di kawasan yang paling banyak mempunyai bau Anda, seperti sofa tempat Anda selalu berehat atau tepi katil Anda. Ia ibarat mereka menampal poster besar yang tertulis, "Saya tinggal di sini, tolonglah perasan kehadiran saya." Untuk mengatasi masalah ini, Anda perlu mengubah persekitaran mereka. Berikan mereka mainan teka-teki makanan, puzzle feeders, untuk menguji minda mereka ketika Anda sibuk. Pindahkan tiang cakar berhampiran tempat Anda selalu duduk, supaya apabila mereka mencakar di tempat yang betul, Anda boleh terus memberikan pujian dan belayan. Apabila rasa sunyi, mereka diubati dengan kasih sayang yang cukup. Secara automatiknya, hobi menjadi pakar graviti, dan pemusnah sofa ini akan berkurangan. Kucing yang bahagia jarang mencari pasal. Tanda ketiga adalah protes kotak pasir, litter box. Ini adalah senario mimpi ngeri bagi setiap pemilik kucing. Bayangkan Anda pulang dari kerja dalam keadaan penat yang amat sangat, merancang untuk terus melompat ke atas katil untuk berehat. Tetapi sebaik sahaja Anda melangkah masuk ke dalam bilik tidur, hidung Anda disapa dengan satu bau yang sangat menusuk kalbu. Anda periksa katil Anda dan boom, kucing kesayangan Anda telah menjadikan selimut mahal Anda sebagai tandas pribadi mereka. Atau mungkin Anda terjumpa hadiah di atas timbunan pakaian bersih Anda. Reaksi pertama manusia selalunya adalah rasa marah, kecewa, dan rasa dikhianati. Kita mula berpikir, kucing aku ni memang sengaja nak balas dendam sebab aku lambat bagi makanan pagi tadi. Atau, dia saja buat hal sebab dia bencikan aku. Mitos bahwa kucing membuang air di luar kotak pasir sebagai tanda membalas dendam adalah sangat populer. Tetapi, ia sama sekali tidak benar. Kucing tidak mempunyai kapasiti emosi kompleks untuk merancang dendam kesumat seperti manusia dalam drama sinetron. Kelakuan ini sebenarnya adalah salah satu isyarat paling kuat bahwa ada sesuatu yang tidak kena dengan kesejahteraan emosi atau fizikal mereka. Jadi, jika bukan kerana dendam, mengapa si bulu sanggup kencing di atas katil atau baju Anda? Pakar zoopsikologi menjelaskan bahawa tindakan membuang air kecil secara tidak wajar ini berkait rapat dengan tekanan, kebimbangan, dan kesunyian yang teruk. Apabila kucing merasa sunyi yang amat sangat, mereka akan mencari kawasan di dalam rumah yang mempunyai kepekatan bau Anda yang paling kuat. Di manakah bau kita paling ketara? Ya, di atas tilam tempat kita tidur setiap malam, dan pada pakaian yang kita pakai. Apabila mereka kencing di tempat-tempat tersebut, mereka sebenarnya sedang mencampurkan bau kencing mereka dengan bau Anda. Dalam dunia kucing, penyatuan bau ini memberikan mereka satu rasa selamat dan selesa, comfort. Ia seolah-olah mereka sedang memeluk Anda ketika Anda tiada di sisi. Tindakan ini menenangkan kerisauan perpisahan, separation anxiety, yang mereka alami. Walaupun cara mereka menenangkan diri ini membuatkan kita sakit kepala dan terpaksa mencuci cadar pada pukul 2 pagi, kita perlu melihatnya dari sudut pandang belas kasihan. Kucing Anda sedang mengalami pergolakan emosi, dan itu adalah satu-satunya cara mereka tahu
untuk mengatasi rasa takut dan sunyi tersebut. Walau bagaimanapun, satu perkara yang sangat penting untuk diingat. Sebelum Anda menyimpulkan bahwa kucing Anda kencing merata-rata karena sunyi, Anda wajib membawa mereka berjumpa dokter haiwan terlebih dahulu. Penyakit saluran kencing seperti jangkitan, UTI, atau batu karang boleh menyebabkan rasa sakit ketika mereka menggunakan kotak pasir. Akibatnya, kucing akan mengaitkan kotak pasir dengan rasa sakit dan akan mencari tempat yang lembut dan selesa, seperti katil Anda, untuk membuang air. Jika dokter haiwan mengesahkan si bulus Anda 100% sehat secara fizikal, barulah Anda boleh fokus kepada masalah emosi. Untuk mengatasi kesunyian jenis ini, pertimbangkan untuk meninggalkan pakaian yang telah Anda pakai, seperti baju T yang ada bau peluh Anda, di tempat tidur mereka sebelum Anda keluar bekerja. Bau Anda yang melekat pada baju tersebut boleh bertindak sebagai penenang minda mereka. Selain itu, pastikan kotak pasir sentiasa bersih, karena kucing yang tertekan sangat sensitif terhadap kebersihan. Berikan mereka kata-kata semangat, lebih banyak usapan, dan jangan sekali-kali memukul mereka jika insiden ini berlaku. Karena hukuman hanya akan membuatkan mereka bertambah stres dan kencing lebih banyak lagi. Tanda keempat ialah si bayang-bayang atau kelakuan velcro. Anda bangun dari kerusi untuk ke dapur minum air, dia ikut. Anda pergi ke bilik air, dia tunggu di luar pintu. Kadangkala sambil memasukkan tapak tangan kecilnya di bawah celah pintu. Anda berjalan ke ruang tamu, dia mengekor rapat dari belakang sehingga Anda hampir-hampir tersadung dan jatuh. Pendek kata, kemana sahaja Anda pergi di dalam rumah, si bulus ini akan melekat pada Anda seperti velcro atau pita pelekat. Pada mulanya, kelakuan mengekor ke sana kemari ini kelihatan sangat comel dan menghangatkan hati. Kita rasa seperti kita adalah individu yang paling penting dan disayangi dalam hidup mereka. Gambar kucing menunggu di luar pintu tandas sering menjadi bahan jenaka comel di media sosial. Namun, sebagai koto mama atau koto papa yang peka, kita perlu tahu membezakan antara kucing yang sekadar manja dengan kucing yang sedang mengalami kerisauan melampau akibat kesunyian. Jika kucing Anda tiba-tiba berubah menjadi terlalu clingy dan seolah-olah tidak boleh berenggang dengan Anda walaupun sesaat, ia adalah satu bendera merah yang memerlukan perhatian segera. Bila kelakuan comel ini bertukar menjadi tanda amaran, perhatikan dengan teliti bagaimana reaksi mereka apabila mereka tidak dapat melihat Anda. Adakah kucing Anda menjadi panik, mula mengiau dengan kuat, atau mundar-mandir dalam keadaan gelisah jika Anda menutup pintu bilik? Kelakuan clingy yang keterlaluan ini berakar umbi daripada rasa tidak selamat, insecurity, dan ketakutan ditinggalkan, fear of abandonment. Kucing yang menghabiskan terlalu banyak masa berseorangan sepanjang hari akan merasa sangat bimbang apabila Anda akhirnya pulang. Mereka takut jika mereka melepaskan Anda dari pandangan, Anda akan hilang lagi. Ia sama seperti seorang anak kecil yang memegang erat tangan ibunya di pasar malam karena takut ditinggalkan. Kucing yang sangat sunyi tidak tahu bagaimana untuk menenangkan diri mereka sendiri, self-soothe, tanpa kehadiran Anda. Jika ini berterusan, ia boleh membawa kepada masalah perubatan akibat stres kronik. Kebergantungan emosi yang terlalu kuat pada pemilik bukanlah tanda cinta semata-mata. Ia adalah tanda kelemahan struktur emosi kucing tersebut yang perlu kita bantu perbaiki. Tanda kelima adalah serangan ninja atau pencerobohan secara tiba-tiba, play aggression. Bayangkan Anda sedang berjalan dengan aman di lorong rumah. Tiba-tiba, dari balik pintu, seekor makhluk berbulu melompat keluar, memeluk pergelangan kaki Anda, menggigit jari kaki Anda tanpa amaran, dan kemudian memecut lari dengan kelajuan cahaya, seolah-olah tiada apa yang berlaku. Kejadian seperti ini sering membuatkan pemilik kucing terkejut, keliru,
dan ada kalanya merasa sedikit takut dengan haiwan peliharaan mereka sendiri. Kita tertanya-tanya, kenapa kucing aku ini tiba-tiba jadi ganas? Adakah dia bencikan aku? Adakah dia sudah hilang akal? Anda mungkin menunjukkan kesan cakaran di kaki Anda kepada kawan-kawan sambil mengeluh tentang perangai pelik kucing Anda. Tetapi sebelum Anda menganggap kucing Anda sedang kerasukan roh harimau yang ganas, mari kita periksa situasi ini dengan lebih logik. Serangan hit and run seperti ini jarang sekali didorong oleh rasa benci atau agresif yang sebenar. Ia adalah manifestasi klasik bagi tenaga yang terpendam akibat kebosanan dan kesunyian yang ekstrim. Untuk memahami fenomena menggigit kaki ini, kita perlu kembali kepada fitrah asal kucing. Di alam liar, kucing menghabiskan sebahagian besar masa berjaga mereka dengan mengintai, mengejar, menerkam, dan menangkap mangsa. Ini adalah naluri memburu yang telah tertanam dalam DNA mereka selama beribu-ribu tahun. Walaupun kucing modern Anda disajikan makanan premium di dalam mangkuk kristal setiap hari, naluri pemangsa dalam diri mereka tidak pernah hilang. Apabila kucing ditinggalkan bersendirian di rumah untuk tempoh yang lama tanpa sebarang mainan yang interaktif atau kawan untuk bermain, tenaga memburu ini akan terkumpul di dalam badan mereka seperti bom jangka. Apabila Anda pulang, kaki Anda yang sedang bergerak ke sana kemari itu kelihatan persis seperti seekor tikus besar yang sangat menggoda. Kucing Anda yang sedang bosan dan sunyi itu akhirnya menemui mangsa yang sempurna untuk melepaskan segala naluri terpendamnya. Jadi, gigitan itu bukanlah tanda kebencian. Sebaliknya, ia adalah ajakan kasar yang bermaksud, mainlah dengan aku sekarang manusia, aku perlukan aksi untuk melepaskan stres aku. Jadi, bagaimanakah cara untuk mengubah ninja kecil yang ganas ini kembali menjadi kucing yang manja dan tenang? Kuncinya adalah penyaluran tenaga yang betul. Jangan sesekali menggunakan tangan atau kaki Anda secara langsung sebagai alat untuk bermain dengan kucing Anda, walau semasa mereka masih kecil dan gigitan mereka tidak menyakitkan. Ini akan mengajar mereka bahwa anggota badan manusia adalah barang mainan yang boleh diserang. Sebaliknya, laburkan uang Anda untuk membeli mainan pancing, wand toys, yang panjang, mainan berbulu, atau tikus mainan yang boleh bergerak. Luangkan masa sekurang-kurangnya 15 menit setiap hari untuk sesi memburu yang agresif, di mana kucing Anda boleh berlari, melompat, menerkam, dan menggigit mainan tersebut sepuas hati. Selepas sesi permainan yang meletihkan, Anda akan dapati kucing ganas Anda akan kembali bertukar menjadi malaikat kecil yang tenang dan hanya mahu tidur di pangkuan Anda. Ingat pepatah ini, kucing yang penat adalah kucing yang bahagia, dan pemilik kepada kucing yang penat akan memiliki jari kaki yang selamat daripada calar-balar. Tanda keenam adalah si putri beradu, kelesuan melampau. Memang menjadi fakta umum bahwa kucing adalah juara tidur dunia. Secara purata, seekor kucing yang sihat boleh tidur antara 12 hingga 16 jam sehari. Malah ada yang lebih lama jika umurnya semakin meningkat. Disebabkan fakta ini, ramai pemilik sering terlepas pandang tanda amaran kelewangan dan menganggap kucing mereka hanya menjadi kucing biasa apabila mereka nampak asyik tidur sahaja. Namun, terdapat perbezaan yang sangat besar antara tidur yang rileks dan kelesuan akibat depresi atau kesunyian. Coba perhatikan pola harian kucing Anda. Adakah mereka tidak lagi menunjukkan minat apabila Anda membuka tin makanan basah kegemaran mereka? Adakah mainan bulu yang dahulunya boleh membuatkan mereka melompat gembira, kini hanya dibiarkan sepi di sudut bilik? Jika si bulus menghabiskan hampir keseluruhan hari hanya berbaring di satu tempat tanpa bergerak, kelihatan tidak bermaya, dan kurang bertindak balas terhadap persekitaran yang dahulunya merangsang mereka, Anda sedang berhadapan dengan masalah yang jauh lebih besar
daripada sekadar kucing malas. Hakikatnya ya, kucing juga boleh mengalami kemurungan, depression, seperti manusia. Apabila persekitaran mereka terlalu statik, membosankan, dan mereka kurang menerima interaksi sosial, kucing akan merasa seolah-olah hidup mereka tiada tujuan. Bayangkan, diri Anda terkurung di dalam sebuah bilik kosong, tanpa telepon pintar, tanpa televisyen, tanpa buku, dan tiada sesiapa untuk diajak bercakap selama berminggu-minggu. Lama-kelamaan, Anda juga akan memilih untuk tidur sahaja sepanjang hari, semata-mata untuk mengelakkan rasa bosan yang menyeksa jiwa. Itulah mekanisme pertahanan emosi yang digunakan oleh kucing yang kesunyian. Kelesuan, letargi, ini adalah tanda bahawa mereka telah menyerah kalah. Mereka berasa tiada apa yang menarik yang akan berlaku dalam hari mereka, jadi lebih baik mematikan deria dengan tidur. Mereka mula menarik diri daripada dunia sekeliling dan mengasingkan diri. Ini adalah fasa kesunyian yang sangat menyedihkan, kerana haiwan yang sepatutnya lincah dan penuh rasa ingin tahu, kini bertukar menjadi perabot berbulu yang tidak bernyawa di sudut rumah Anda. Bagaimana nak kejutkan kucing murung ini daripada tidur kematian mereka? Anda perlu memperkenalkan semula kegembiraan dan rangsangan ke dalam dunia mereka secara beransur-ansur. Jangan paksa mereka secara kasar. Mula dengan mencipta persekitaran rumah yang lebih menarik bagi seekor kucing. Anda boleh pasangkan chat TV di YouTube yang menunjukkan video burung atau tupai. Pastikan skrin televisyen Anda selamat dari diterkam. Sediakan tempat duduk yang selesa berhampiran tingkap supaya mereka boleh melihat aktiviti di luar rumah. Bawakan sesuatu dengan bau yang baharu dari luar, seperti sehelai daun kering atau ranting kayu, untuk merangsang deria hidu mereka. Jika Anda mampu dan mempunyai masa, mengajar mereka trik-trik mudah seperti high five dengan menggunakan ganjaran snack yang lazat juga merupakan stimulasi mental yang sangat hebat. Apabila minda mereka mula bekerja, rasa bosan akan hilang secara perlahan-lahan. Dengan kesabaran dan usaha berterusan daripada Anda, mata yang layu itu akan mula bersinar kembali dan si putri beradu Anda akan bangkit semula sebagai kucing yang aktif dan ceria. Tanda ketujuh dan terakhir ialah tompok botak misteri, over-grooming. Kucing terkenal sebagai haiwan yang sangat pembersih. Mereka menghabiskan hampir sebahagian daripada masa berjaga mereka untuk menjilat bulu, mencuci muka, dan memastikan penampilan mereka sentiasa kemas bak supermodel. Ini adalah satu tingkah laku yang normal dan sihat. Namun, masalah timbul apabila tabiat membersihkan diri ini bertukar menjadi satu obsesi yang merosakkan. Pernahkah Anda perasan bulu kucing Anda mula menipis? Atau lebih teruk lagi, terdapat tompok-tompok botak yang kemerahan pada bahagian perut, pangkal ekor, atau di kawasan kaki dalam mereka. Apabila Anda memerhatikan gelagat mereka, Anda dapati mereka sering menjilat, menggigit, atau mencabut bulu di kawasan yang sama berulang kali tanpa henti, sehinggakan kulit mereka melecet. Ramai yang menganggap ini hanyalah masalah kutu atau alahan makanan. Walaupun alahan kulit, dermatitis, wajib disemak oleh doktor haiwan terlebih dahulu, tindakan over-grooming ini sangat kerap berpunca daripada punca psikologi semata-mata, khususnya kesunyian dan stres yang teruk. Mengapa kucing menjilat bulu sendiri, sehingga botak apabila mereka sunyi? Mari kita buat analogi dengan tingkah laku manusia. Pernahkah Anda melihat orang yang terlalu cemas atau bosan, secara tanpa sedar mula menggigit kuku mereka sendiri, mencabut rambut, trikotilomania, atau menggoyang-goyangkan kaki? Bagi kucing, menjilat bulu, grooming, bukan sekadar untuk kebersihan. Ia merupakan satu mekanisme yang mengeluarkan hormon endorfin, hormon gembira, di dalam otak mereka. Apabila mereka berasa sunyi, cemas, atau tidak selamat akibat ketiadaan Anda di sisi terlalu lama,
mereka akan mula menjilat bulu untuk menenangkan diri mereka sendiri, self-soothing. Malangnya, tabiat melegakan emosi sementara ini boleh menjadi ketagihan, addictive. Semakin mereka sunyi, semakin kerap mereka menjilat untuk mencari kelegaan, sehinggalah bulu mereka mula gugur dan kulit menjadi luka. Tompok botak ini adalah bukti fizikal yang sangat nyata dan menyayat hati bahwa kucing Anda sedang bertarung dengan masalah emosi yang sangat berat di dalam pikiran mereka yang kecil itu. Sebagai kesimpulan untuk semua kelakuan di atas, penyelesaian terbaik sentiasa berbalik kepada satu asas penting, kasih sayang dan masa. Kucing bukanlah hiasan rumah yang boleh dibiarkan bersendirian dan hanya diberi makan. Ada orang mencadangkan, kalau kucing sunyi, belalah kucing kedua supaya mereka ada kawan. Walaupun idea ini bagus untuk jangka masa panjang, memperkenalkan kucing baharu juga boleh menjadi punca stres yang baharu jika tidak dilakukan dengan betul. Selain itu, kucing kedua tidak boleh menggantikan kasih sayang dan perhatian yang kucing Anda mahukan hanya daripada Anda. Anda adalah dunia mereka. Peruntukkan sekurang-kurangnya 30 menit setiap hari tanpa sebarang gangguan telefon pintar, semata-mata untuk berinteraksi, bercakap, bermain, atau sekadar memberus bulu mereka. Perubahan kecil dalam rutin harian Anda ini boleh memberi impak yang luar biasa terhadap kesihatan mental si manja. Apabila Anda mula memahami bahasa rahasia mereka, ikatan persahabatan antara Anda dan kucing Anda akan menjadi lebih kukuh dan tidak dapat dipisahkan. Jadi, tolong jangan abaikan si manja yang sedang menanti Anda di rumah. Jadi kawan-kawan, sekarang Anda sudah tahu apa sebenarnya yang berlaku di dalam kepala kecil yang berbulu tuh. Kucing kencing di katil, menjatuhkan barang, dan menjerit di tengah malam, selalunya bukanlah karena mereka berniat jahat atau ingin mengawal hidup kita. Sebaliknya, ia adalah jeritan sunyi mencari secebis perhatian dan kasih sayang. Walaupun kadang-kadang kerenah mereka ni memang boleh buat kita hilang sabar dan sakit kepala, kita tak boleh nafikan bahwa hidup kita pasti akan menjadi sunyi dan suram tanpa kehadiran tuan besar berbulu ini di rumah. Merekalah penghibur, peneman, dan kadangkala penggera pagi kita yang paling comel. Jika Anda perasan mana-mana tanda ini pada si manja Anda, luangkanlah sedikit masa tambahan hari ini untuk memeluk dan bermain dengan mereka. Berikan mereka layanan istimewa yang mereka selayaknya. Kalau Anda rasa video ini memberi manfaat, jangan lupa untuk tekan butang like, subscribe ke channel kami supaya Anda tak terlepas video-video menarik seterusnya, dan share video ini dengan kawan-kawan Koto Mama atau Koto Papa yang lain. Sebelum beredar, cuba jawab soalan ini di ruangan komen. Apakah kelakuan paling pelik yang kucing Anda pernah buat bila mereka mahukan perhatian Anda? Saya tak sabar nak baca pengalaman Anda semua. Jumpa lagi di video akan datang. Miau!